Yang sudari hadir ya. Terima kasih. Dan sekarang pula soalan nombor 3. Puan Asma binti Husin silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya nombor 3. selamat pagi dan salam sejahtera. Salam Malaysia Prihatin dan uh, pada pagi ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada timbalan yang dipertua uh, Dewan Negara dan juga semua ahli sidang mesyuarat uh, yang berhormat ahli Dewan Negara dan uh, uh, terima kasih juga kepada puan Asma binti Hussein yang bertanyakan mengenai uh, industri uh, uh, koko negara kita dan uh, pada pagi ini saya ingin uh, memberi uh, serba sedikit Uh, ...jawapan yang telah diajukan kepada pihak Kementerian. Uh, untuk makluman ahli uh, yang berhormat uh, Dewan Negara... ...Industri Koko Negara telah menyumbang kepada pendapatan ekspor... ...sebanyak 6.6 bilion pada tahun 2019... ...dengan sumbangan di sektor hiliran koko... ...kepada keluaran dalam negara kasar ataupun KDNK negara sebanyak 1.6 bilion manakala sumbangan bagi 6 bulan pertama tahun 2020 adalah sebanyak 413.43 juta dan produk-produk berasaskan Koko Malaysia mempunyai pasaran yang luas dan diterima baik oleh pengguna pada peringkat antarabangsa dan sektor pembuatan coklat mencatatkan pendapatan ekspor koko dan produk-produk koko pada tahun 2019 iaitu peningkatan sebanyak 10.6% dan berbanding dengan setahun sebelumnya bagi 6 bulan pertama tahun 2020 ekspor produk coklat mencatatkan pendapatan sebanyak 425.67 juta ringgit dan Uh, pembubuhan hab uh, coklat di uh, Pulau Langkawi ini akan merancakkan pembangunan uh, sektor hiliran koko di pulau ini dengan meningkatkan aktiviti pengeluaran serta promosi produk-produk coklat oleh usahawan tempatan dan uh, berkenaan dengan model yang kita gunakan uh, model uh, pembubuhan hab coklat di Langkawi adalah menggalakkan penyertaan usahawan Bumi Putra tempatan dan juga usahawan-usahawan coklat tempatan yang lain dengan menyediakan rangkaian niaga setempat yang dilengkapi pelbagai kemudahan untuk pembuatan dan penjualan coklat. Dan usaha ini akan menarik lebih ramai usahawan industri coklat dan sekaligus mempertingkatkan industri pelancongan tempatan. Di samping itu, aktiviti promosi produk-produk coklat di Langkawi diperkiatkan lagi melalui kerjasama dengan pihak industri terutamanya premis jualan bebas cukai bagi menjual produk coklat keluaran tempatan khususnya usahawan produk usahawan coklat. Sebagai nilai tambah kepada hub ini, sebuah museum coklat akan dibangunkan dengan kerjasama syarikat swasta dengan kerjasama kerajaan negeri dan hab coklat yang dibangunkan di Langkawi dijangka akan memberi kesan dan impak yang besar kepada industri pembuatan coklat tempatan seperti berikut. Yang pertama, lima jenama produk coklat tempatan dijangka menembusi pasaran antarabangsa pada akhir tahun 2025 iaitu Reveria Coklat, Grendo, Malsa, DNJ Coklat dan Hazlin Coklat yang akan dipasarkan di negara China, negara Timur Tengah dan juga negara Singapura. Yang kedua, purata pendapatan coklat uh, dijangka akan meningkat sebanyak 10% tahun kepada 16 juta pada akhir tahun 2025 berbanding dengan 10.7 juta pada tahun 2019. Yang ketiga, penggunaan koko domestik dijangka akan meningkat sebanyak 2% setahun kepada 23,000 tan metrik pada akhir tahun 2025 berbanding 21 tan metrik pada tahun 2019. Dan yang keempat, peningkatan pekerja di sektor PKS berasaskan koko meningkat sebanyak 3% setahun kepada 394 pekerja pada akhir tahun 2025 berbanding 342 pekerja pada tahun 2019. Selain daripada itu juga kewujudan hub coklat di Pulau Langkawi akan merancakkan lagi permintaan kepada produk-produk coklat terutamanya produk uh, coklat tempatan. Bagi memenuhi permintaan kepada produk tempat coklat tempatan, penggunaan koko domestik juga dijangka akan meningkat secara langsung dan oleh itu industri huluan koko juga akan berkembang. Dalam hal ini, pihak kementerian akan meneruskan pemberian bantuan bagi menggalakkan penanaman koko melalui program-program kluster koko di negara kita khasnya di Sabah, di Sarawak dan juga di negeri Pahang iaitu uh, kawasan di Raub. Uh, Pengisah-pengisah sedia ada dijangka akan lebih banyak menggunakan biji koko tempatan bagi mengeluarkan produk-produk koko separa proses. Ini akan mengurangkan kebergantungan uh, kepada biji koko kering yang diimport dari negara-negara luar. Uh, Permintaan kepada biji koko tempatan akan membantu untuk memberi harga yang lebih kompetitif kepada pengusaha koko. Dan uh, untuk uh, makluman ahli-ahli Dewan Negara semua, uh, secara tidak langsung, uh, hub uh, coklat di Langkawi juga akan menjadi satu uh, mercu tanda untuk kita mempromosikan uh, industri koko negara kita. Sebab di negara kita ini sebenarnya koko kita mempunyai kualiti yang begitu tinggi dan untuk makluman uh, sidang dan uh, uh, yang berhormat uh, ahli dewan negara uh, koko kita telah dua kali mempunyai menerima anugerah bertaraf dunia iaitu international koko award dan ini menunjukkan bahawa biji koko kita adalah yang bermutu tinggi tetapi uh, rakyat negara kita sama ada sedar tidak sedar tidak memberi tumpuan dan tidak memberi sokongan penuh kepada industri koko negara kita. Jadi saya memohon kepada semua dan seluruh rakyat Malaysia untuk mencuba koko keluaran negara kita kerana mutunya lebih tinggi daripada negara-negara asing dan ini dibuktikan secara uh, saintifik. Dan saya berharap agar kita membantu membeli produk-produk keluaran koko negara kita secara tidak langsung kita boleh membantu. Uh, pekebun-pekebun kecil -pekebun kita dan juga pengamal industri koko dalam negara kita. Sekian terima kasih. Terima kasih. Eh, terima kasih Yang Dipertua. Terima kasih juga atas jawapan Timbalan Menteri yang bagi saya agak terperinci dan panjang eh. Semoga halal hab coklat yang akan dibangunkan itu akan memberi limpahan ekonomi lah terutama kepada pekebun koko. Soalan saya ialah berkaitan dengan penghasilan koko lestari di Malaysia. Sebab daripada setahun ke setahun terdapat permintaan yang tinggi daripada industri coklat terhadap uh, koko lestari. Jadi soalan tambahan saya adalah sejauh mana uh, penglibatan uh, pekebun koko di Malaysia dan insentif yang disediakan oleh kerajaan untuk merangsang penghasilan koko lestari. Lestari. Sekian terima kasih. Uh, terima kasih uh, kepada uh, puan uh, di atas uh, soalan yang diajukan uh, untuk uh, koko listari negara kita memang tidak dinafikan koko uh, kita setakat ini uh, penanaman di peringkat huluan memang agak berkurangan masalahnya dengan negara kita sebenarnya masalah penanaman industri komoditi ini adalah bergantung kepada Uh, peni peladang-peladang besar dan juga pekebun-pekebun kecil di mana seperti yang kita sedia maklum di di era tahun 80-an banyak penanam-penanam koko kita yang menanam koko tetapi apabila koko industri koko diserang oleh penyakit harga koko merudum ramai yang telah menebang dan meninggalkan ladang-ladang uh, koko mereka untuk memberi uh, tumpuan kepada penanaman yang lain seperti sawit dan sebagainya. Dan masalah di dalam negara kita ini ialah setiap kali apabila harga komoditi itu turun, pekebun-pekebun kecil kita ataupun peladang-peladang kita, kalau harga koko turun mereka tebang pokok koko, tanam sawit. Kalau uh, sawit harga dia rendah dia tebang pokok sawit, tanam komoditi lain. Jadi dia tidak akan memutuskan ataupun menyelesaikan masalah. Kita ada kena ada ketekunan dan pada hari ini kita melihat di peringkat huluan harga koko memang tidak dinafikan agak rendah tetapi semasa pemerintahan kerajaan perikatan nasional ada peningkatan uh, sehingga ke 6 ke 8 ringgit harga koko di peringkat ladang dan ini menunjukkan ada penaikan dan di peringkat huluan pula uh, di peringkat hiliran pula harga koko begitu tinggi dan jurangnya adalah amat besar di mana di peringkat huluan harga rendah peringkat uh, hiliran harga begitu tinggi dan apabila kita ingin melestarikan perkara ini kita di peringkat kementerian menubuhkan koperasi supaya penanam-penanam uh, kebun kecil koko ini dapat menjadi ahli koperasi dan secara tidak langsung mereka terlibat dengan semua proses value added yang ada di dalam industri koko kita supaya apabila koperasi ini mendapat keuntungan ia boleh diberi balik kepada ahli-ahli koperasi yang merupakan penanam dan juga pekebun-pekebun kecil koko ini. Dan sekarang ini kita melihat industri koko kita memang mempunyai permintaan yang cukup tinggi dan sebab itulah di peringkat kementerian sekarang ini kita memformulasikan satu strategi baru untuk membuka ladang-ladang secara berskala besar dan kita memohon supaya semua syarikat swasta ataupun sektor korporat untuk tampil membantu kita untuk membuka ladang-ladang di negara kita di bawah kluster koko kita dan kita tidak boleh bergantung kepada pekebun-pekebun uh, kecil secara berterusan tetapi kita hendaklah commercialize uh, di peringkat huluan supaya kita boleh terus melestarikan industri koko kita dan dengan permintaan yang begitu tinggi di, uh, setiap tahun dan harga yang begitu baik di peringkat hiliran sudah semestinya peluang kita untuk memertabatkan industri koko kita dapat dilaksanakan sekiranya kita ada keyakinan dan ketekunan sekian terima kasih